Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, petang ni tak ada kerja sangat, jadi saya ikut Asyik Logo lah. Asyik Logo yang telah ditanik oleh arwah ayah saya. Alhamdulillah lah, tahun ni lebat. Tahun ni cukup lebat eh. Perhatikan tu. Buah sahaja warna orange tu. Jadi kita kutip dulu semua ni. Lepas tu bagi tu buat kira. Banyak-banyak. Cukup banyak. Baik buah untuk dia makan. Kalau boleh makan, saya makan dulu. Buah ni dia masih sikit. Biasanya buah Asyik Logo ni perempuan lah lagi lebih tahu apa kegunaan dia, sebab dia banyak digunakan dalam masuk lah, mengikut cara tertentu untuk perbuatan dia. Okey, alhamdulillah, inilah semua hasil Asyik Logo yang telah saya kutip tadi. Untuk petang ni sahaja ni anggaran dia dalam sekitar 2-3 kilo. Okey, nanti saya akan kongsikan cara pembuatan dia, lagu mana. Siapa yang cara pembuatan dia tu, kita akan belajar daripada mak saya ataupun ibu saya. Biasanya orang tua-tua yang lebih mahir pembuatan dia ni. Harga pasar dia bagi buah ni, Asyik Logo ni, tempat saya sekitar harga yang telah siap lah, yang telah siap dikeringkan, yang telah dijemur semua, sekitar harga RM25 ke RM30 satu kilo, yang telah dikeringkan lah, yang telah dijemur tengah panas dengan harga tu lah. Biasanya dia akan digunakan, Asyik Logo ni akan digunakan dalam masak ke lah, untuk mengubah rasa tu lebih kepada masak sikit. Ni Asyik Logo lah. Kalau dia kat kedai tak jual, dia tak jual, dia tak panggil Asyik Logo dah, dia panggil Asyik Keping. Oh ni apa buat dia, bagi Asyik Keping dia dipotong terlebih dahulu. Dia kejadian macam ni. Lepas kerak ni mok, kena gendel lama mana ni alai air garis? Macam mana gendel lagi? Ha? Boleh tu 2 jam. Boleh 2 jam? Haa. Dah kita kena petai tu pagi esok. Ini 2 jam lah. 2 jam. Esok boleh jemur lah? Esok boleh jemur. Okey. Inilah pembuatan. Cara pembuatan Asyik Keping. Dah kena gendel dalam air garis ni. Nama dia Asyik Keping. Asyik Keping? Asyik Keping. Dia panggil Asyik Keping. Asam Logo. Asyik Logo, Asyik Keping.